السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه حتى اتاه اليقين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار ثم اما بعد Saya berfakkan syukur kepada Allah Subhanahu Taala di atas taufiknya dapat meneruskan kuliah pada malam ini dan saya saya mohon uh, berterima kasih ha, sebelum minta maaf terima kasih kepada sahabat-sahabat yang masih setia menunggu Dewan Batu Salam. Ya. <laughs> Barakalawikum dan juga terima kasih ha, kepada sahabat-sahabat uh, rahmah terucam kepada Ustaz Muiz mungkin sedang menonton <laughs> ha, yang tolong zaman sekarang zaman kejap hujan kita tak hujan jadi bila kita buka uh, lampu masa waktu hujan sampai tempat tak hujan tak ingat datang, dia ah sama datang. tang ana dalam daripada rumah dia daripada gombak datang tadi uh, alhamdulillah nah, jadi anak keluar daripada rumah pun uh, dah 9.30 lebih dah 9.36 ah Allah zik Alhamdulillah. <laughs> nasihat tu nasihat. Barakallahu <laughs> fiik. Okey. Okey. Saya uh, kata kalau anak, anak tak sempat sebab dalam kereta. tak sempat nak jawab saya kata jawab dah, jawab balik dah. Cuma uh, anak letak wis jauh, tak jangan memang tak tak boleh nak usik. Terima kasih. Ah, tak ada, ada. MasyaAllah Masya-Allah. Okey, kita sambung pada muka surat 154. Ah cuma kita ada janji pada minggu lepas. Saya saya call dah ingatkan itu berkaitan dengan iman. Bila kita membincangkan tentang bab wilayah, wali sesorang itu mendapat hak wilayah Hak kewalian sesama Muslim Iaitu kita membantu cinta Berkasih uh, uh, sayang Dan setia antara satu sama lain Dalam perkara ma'ruf Syaratnya adalah Syarat kewalian itu adalah Adanya keimanan Atau asas kepada kewalian adalah Keimanan dan syaratnya adalah Untaba'ah Nanti saya, saya akan komen minggu depan insyaAllah Kita buat satu kelas khas untuk bincangkan Tentang wali perbandingannya dengan mafhum dalam ahli sunnah dan mafhum dalam kesufian uh, yang silap ya dan uh, beberapa perkara berkaitan isu-isu berbangkit kita akan alihkan ke minggu depan. Minggu ini kita habiskan bab wali. Bila bincangkan bab wali syarat wali ataupun takrif wali ialah Allah sebutkan alladhina amanu wa kanu yattaqun. Orang yang beriman dan orang yang ber bertakwa. Jadi setiap tiap orang beriman ada hak ha? dia mempunyai uh, bahagian daripada sebahagian daripada kewalian. setiap ha? tiap orang beriman mempunyai sebahagian daripada kewalian. Kadar imannya itu yang menentukan kadar kewaliannya sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah akan jaga pelihara walinya. Ha? Dan wali yang paling uh, yang paling rendah sekalipun iaitu bila dia bila dia ada iman yang sekecil zarrah sekalipun ada kalimah la ilaha illallah amalannya tidak banyak dia tetap akan diselamatkan daripada api neraka ini yang paling orang yang paling last keluar dari syurga Allah tetap selamatkan dia inilah kadar kewalian yang paling sedikit dengan iman yang paling lemah sebesar zarrah sekalipun Allah akan pelihara dia daripada api api neraka Ha, mana orang yang beriman ha, tiap tiap orang beriman mereka adalah Allah cuma kedudukan mereka ber, berbeza-beza iman tidak satu tidak sama antara satu sama lain ini yang akan kita bincangkan pada hari ini dan bila bincangkan tentang bab iman dan takrifnya eh, bincang bab wali dan takrifnya ialah berkaitan dengan keimanan kaitan rapat atau dikatakan kita katakan bahawa asas kepada kewalian itu adalah keimanan maka tidak terlepas daripada kita perlu membincangkan tajuk iman yang kita dah bincangkan sebelum ini. Iman. Terdapat perbezaan pandangan antara mazhab-mazhab uh, dalam Islam berkaitan dengan ta'rif iman. Ini yang Syekh sebutkan. Kita tengok sekali imbas. Syekh kata Wa yajtami'u fil fil mukmini min wajhin wa min Seorang mukmin itu boleh uh, mempunyai sifat kewalian pada setengah uh, setengah perkara dan ada sifat adawah kita perlu jaga dia pada satu bab dan kita juga perlu uh, bermusuh dengan dia dengan sengah perkara yang lain kita bukan musuh pada orang tapi musuh kepada tahap ke ketaatan dan juga ke, -ke uh, adawah so, tahap uh, kemaksiatan ataupun kekufuran yang ada pada dirinya kama qad yakunu fihi kufrun wa iman wa syirkun wa tauhid wa taqwa wa fujur wa nifaqun wa iman Sebagaimana kadang-kadang seseorang itu ada padanya sifat iman dan kufur ha, Iaitu iman, asalnya iman Kemudian dia melakukan sifat kekufuran ha, Tapi kalau asalnya kufur, dia takkan ada iman ha, Cuma dia ada cabang, sifat-sifat iman tu ada Tapi dia bukan tidak, tidak ada iman bergabung dengan kufur untuk orang kafir Untuk orang mukmin, ha, dia yang asalnya daripada orang Islam ha, Dia bergabung padanya sifat kekufuran Sebab kufuran Ha, ada pada dia jadi kita hukumkan sebagai tetap mukmin tapi mu'min yang ada bergabung dengannya kekufuran. Orang kafir dia tetap sebagai kafir kerana asalnya kekufuran. Selagi tak masuk Islam dia tetap kafir. Kalau dia ada kebaikan kita katakan bahawa kita tak kata dia ada iman tapi perbuatan dia kebaikan dia akan dibalas dengan kebaikan oleh Allah Subhanahuwataala di dunia kerana dia tak ada iman. Ha, tidak ada iman. Okey. Kemudian Syekh kata, bergabung syirik dan tauhid, taqwa dan fujur, kat hujung tu Syekh kata, nifak dan i, iman. Bergabung antara sifat kemunafikan dan iman dalam diri seseorang. Oleh kerana ada perkataan iman kat situ, kufrun wa iman, nifak wa nifak wa iman sebagainya, maka Syekh kata, wa inka na fi hazal asri niza'un lafzi baina adi sunnah. Walaupun uh, tentang ta'rif iman ini berlaku khilaf secara lafzi, secara lafaz, secara istilah kal di ha, di kalangan ahli sunnah ha itu khilaf kat mana khilaf antara ahli sunnah jumhur ahli sunnah ataupun ahli sunnah yang sebenar iaitu yang mengatakan iman itu adalah segala elemen asas ha, so, semua perkara semua ketaatan yang berkaitan ha, i'tikad dengan hati dan cabang-cabangnya dan juga segala asas lafaz kalimah syahadah dan cabang-cabangnya dan segala amalan dan ha, segala amalan yang usul dan cabang-cabangnya semua sekali masuk dalam iman Artinya bila bertambah satu perkara kebaikan bertambah iman berkurangnya satu kebaikan mana kurangnya satu perkara yang wajib atau adanya satu kemaksiatan akan mengurangkan iman ini tak ada alisulhul jamaah manakala bagi golongan murji'ah mereka mengatakan bahawa iman itu sempurna bila siapa dah beriman dia tidak akan jadi orang kafir dan tak boleh dikatakan dia beriman takrif yang kata iman ni hanya uh, hanya uh, semp, uh, iman itu sempurna ialah murji'ah. Uh, berbeza khawarij, khawarij kata iman itu sama juga satu, satu je. Dan mereka sepakat antara murji'ah dengan dengan khawarij uh, dua je. Iman ke kufur. Uh, khawarij kata kufur. Kalau ada dosa besar kufur. Ha, uh, murji'ah kata ada dosa besar macam sekali pun dia iman, iman yang sempurna. Dia... Ini kufur sempurna, ini iman sempurna. Tak ada tengah-tengah. Kita okay, cerita, cerita ada bergabung. Ini yang kita bincangkan. Okey, di kalangan ahli sunnah macam mana? Ada di kalangan ahli sunnah yang bawa takrifan yang berbeza. Yang sedikit berbeza. Mereka mengatakan bahawa iman itu adalah apa yang diiktikadkan oleh hati iaitu tasdik membenarkan dan segala amalan hati. Begitu juga iman adalah ikrar dengan lisan. Dia tak sebutkan amalan anggota. Amalan-amalan anggota, salat, zakat, puasa dan seterusnya semua alam, baca Quran dan sebagainya. Man ikrar itu hanya kalimah la ilaha illallah. Ikrar ini maksudkan hanya kalimah la ilaha illallah. Mana dia ucap kalimah la ilaha illallah dan dia yakin dengan kalimah tersebut, dia sebagai orang Islam, yang seorang mukmin yang sempurna imannya. Macam mana dengan amalan? Amalan-amalannya malah mereka khilaf dalam amalan hati. Katakanlah mereka bersama dengan Uh, kalau uh, secara secara zahirnya hati yang dimaksudkan adalah tasdik membenarkan lafaz yang disebutkan adalah kalimah la ilaha illallah. Selain daripada itu bacaan zikir bacaan uh, yang lain dikira ini tak termasuk bab iman. Begitu juga uh, amalan selepas bertasdik selepas pada membenarkan dan mempercayai kal, uh, agama Allah Subhanahu wa taala beriman mana beriman artinya percaya dan yakin dengan ajaran Allah. Amalan hati seperti takwa, uh, seperti khawf, raja, mahabbah, Reda, syukur dan sebagainya Kata mereka ini tak termasuk iman Tapi adakah perlu? Ada kesan atau tidak? Ini beza antara golongan uh, ini Golongan Ahli Sunnah yang kata begini Dengan golongan murjiah Murjiah kata amal tak perlu Mana panggil murjiah mahdah Dia kata amalan tidak per tidak perlu okay. Kata golongan Ahli Sunnah kata perlu Wajib Mana tak perlu Cuma dia tak masuk ta'rif iman. Dia bukan daripada iman. Tapi dia tetap wajib. Dan meninggalkan perkara yang wajib adalah haram. Dia tetap akan kalau dia buat benda kebajikan, dia dapat pahala. Ha? Kalau dia buat perkara kejahatan, dia akan dapat dosa. Dan dia akan boleh dimasukkan ke syurga atau ke neraka. Jadi dia kata, sama, kata syekh, ni khidaf lazim. Seorang cakap masuk ta'rif iman. Seorang lagi kata tak masuk. Ha kalau golongan murji ah betul dia kata tak perlu amal. Amal tak memberi kesan kepada iman langsung. Apa iman ha, tak perlu ada amal, amal tak wajib langsung. Ha Ahli sunnah eh oleh sunnah ini eh, ahli sunnah yang satu eh, satu kelompok ni dia kata uh, amal tu wajib. Cuma tak termasuk dalam i iman. Dia masuk kewajipan kewajiban. Ha, ada yang kata syarat -kes, syarat kesempurnaan macam-macam istilah yang guna pakai. Ha ada di sini dikatakan, syekh maka khilaf ini khilaf lafzi antara ahli sun ahli sunnah wa khilafun ma'nawi dan khilaf secara makna iaitu secara maksud betul-betul maksud berbeza bainahum wa bainah ahli bidah antara ahli antara ahli sunnah dengan ahli bidah ah. ahli sunnah kata perlu pada amal ahli bidah ah kata tak perlu untuk khilaf dengan ahli sunnah seorang lagi yang satu lagi itu mereka adalah dipanggil sebagai fuqahaul murjiatul fuqaha iaitu golongan yang ahli sunnah di kalangan fuqaha Islam ahli sunnah wal jamaah namun mereka mengeluarkan pandangan yang menyerupai golongan murjiah iaitu mengeluarkan iman daripada, uh, daripada mengeluarkan amalan daripada takrif iman okey kama taqaddam fil iman okey apa yang beliau sebut beliau kata khilaf ini khilaf lazih Artinya tak ada apa-apa cuma istilah yang lain Ha, kita adakah betul lain? Pandangan ini ya, bukan sahaja pandangan Ibn Abdul Aziz rahimahullah malah beliau sebenarnya menukilkan pandangan Syekhul Islam Ibn Taymiyyah Allah Syekhul Islam juga cenderung kepada khilaf ni, khilaf lafzi. Ibn Qayyim rahimahullah juga cenderung pada khilaf khilaf lafzi. Jadi kaul ni kaul yang ada muktabarnya, ada ada iktibarnya. Maksudnya kaul yang muktabar yang kita kata kalau khilaf lafzi Ah, ha, kita khilaf lazi kata, ayolah khilaf lazir. asalkan jangan keluarkan iman daripada kewajipan. Ha? Macam geng murjiah, murjiah mahdah. Ha, seperti geng kata tak perlu beramal, amal tak masuk. Buat apa? bab keimanan, bab kekufuran, buat apa sekalipun. Asalkan hati kamu yakin Allah yang, yakin Allah yang mencipta, bab, bab tauhid, yakin Allah. Buat apa? Buatlah. Asalkan hati ini beriman. Ha, ini golongan murjiah mahdah. Ha? Tak sama seperti golongan murjiah fuqaha. Murjiah fuqaha ini pandangan uh, ma'ruf daripada pandangan yang terkenal daripada ee uh, al-Imam Abu Hanifah rahimahullah dan guru beliau uh, Ahmad bin Abi Sulaiman uh, rahimahumullah. Jadi mereka dan ulama Kufah secara umum, ulama Kufah secara umum berpandangan uh, berpegang dengan pandangan ini. Uh, kerana ada pengaruh faktor semasa. Uh, bila golongan Khawarij sebelah sana di sebelah sini, ada ada pengaruh uh, isu. Isu ni memainkan peranan dalam uh, mempengaruhi pandangan seseorang, isu setempat. Okay. Bila tengok pada masalah ini kata Syekhul Islam kata Imam Abdul Aziz khilaf ni khilaf lafzi. Namun ulama yang datang selepasnya, malah ulama sebelumnya, mana khilaf sebelumnya memang khilaf banyak dah. Cuma kesimpulan yang dibuat oleh oleh Syekhul Islam dan juga Abdul Aziz kata khilaf ni khilaf lafzi. Ha? Kalau kita tengok balik pandangan ulama sebelumnya dan selepasnya, kita tengok mereka ni mereka aa, khilaf sungguh. Bergaduh sungguh bukan lafzi. Kalau sekadar lazim, mereka takkan berdebat dalam, takkan uh, membincangkannya dengan detail. Tak adalah kitab rudut yang begitu dahsyat dan mereka terlalu fokus pada masalah ta'rif iman. Ha? Ta'rif ni bukan dia memberi kesan kepada apa? Kepada kefahaman dan mafhum kita. Salah ta'rif, salah lah. Nah, salahlah masalah selepasnya. Okay. Bila kita kaji, tengok pandangan-pandangan ulama' kita dapat tiba-tiba ada khilaf ini. Ha, kita tengok ha? kaul khilaf kata khilaf lafzi Ibn, Abil Aziz Allah bila bawakan dua alasan ha? bila, uh, ataupun, uh, dua, atau dua itu bergabung jadi satu alasan beliau bila, bila sama ada ahli sunnah, ahli sunnah ahli hadis dan juga ahli fuqaha secara umum atau golongan yang dinamakan sebagai Murjatul fuqaha atau ahli sunnah yang mengatakan kaum murjiah bukan kita kata mereka terkeluar jadi ahli murjiah tidak mereka golongan fuqaha yang mengeluarkan kaul yang menyerupai irja. Kedua-dua kelompok ni di kalangan ahli sunnah. Tetap kita kata mereka adalah ahli sunnah wal jamaah. Cuma pandangan mereka ha, mengeluarkan pandangan yang yang hampir serupa dengan ahli, ahli bid'ah. Hampir serupa dengan golongan murji'ah. Kata Syekh, Kira ta'ifaini yakulun al-a'malu wajibah. So, duduk kumpulan. Ini saya nak ambil nota yang belakang. Dia kata, duduk kumpulan. Kata, amal tu wajib. Dan diberi pahala Dan berhak untuk mendapat syurga. Dan orang yang tinggalkan amal, itu adalah haram. Berdosa. Dan berhak dimasukkan ke dalam neraka. Bukan sama macam golongan golongan uh, murjiah yang lain. Okay, kata beliau, lafzi. Manakah ada pandangan ulama muhakkikin yang kemudian yang mentahkikkan perkara um, dalam masalah ini mereka mengatakan bahawa khilaf ini bukan sahaja lafzi tapi khilaf ada kesannya kepada praktikal dalam masalah akidah. Pertama khilaf yang dibawa oleh golongan murjatul fuqaha mereka mengeluarkan pandangan yang menyelesihi ayat-ayat Al-Quran -ayat dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam Quran, Quran menamakan amalan sebagai amal. Al-Quran menamakan amal sebagai iman. Amalan-amalan dikatakan sebagai iman dalam Al-Quranul Al Karim, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang kita bacalah hadis uh, syu'abul iman, cabang-cabang iman, uh, antara iman yang maksudkan adalah buang duri di jalanan, itu kan amalan. Badu Ulubad berkaitan dengan albir dan juga iman. Apakah ta'rif ta iman? Maka ha, Nabi jawab dengan ayat Laisa albir anta walakin albiru wa man amana billah wal akhir. Sampai akhir ayat yang kita dah baca sebelum ini. Semua amalan-amalan. Jadi sama khilaf. Bukan ya, ha, bukan khilaf yang bukan lafzi tapi dia bukan berbeza sesama di sunnah. Malah mereka berbeza dengan Al-Quran dan Hadis Nabi SAW. Hadis Nabi kata, ia ya, ya, amalan itu sebahagian daripada iman tetapi mereka kata amalan bukan sebahagian daripada iman jadi khilaf bukan dengan sesama ahli sunnah tapi dia bercanggah dengan nas al-Quran dan sunnah itu sendiri ini pertama dengan dalil-dalil yang pernah kita belajar yang kedua kata-kata mereka membuka jalan kepada golongan murjiah yang melampau golongan murjiah sebenar oleh kata, oleh kerana mereka kata iman tak amalan tak termasuk dalam iman. Sampai sekarang golongan Murji'ah ketika mereka mengatakan bahawa amalan tak penting, amalan termasuk tak termasuk iman, mereka menggunakan kalam daripada ulama-ulama Kufah untuk membuktikan bahawa tak perlu beramal. Dan amal tak termasuk dalam iman. Sampai sekarang diguna pakai. Ha? Jadi mereka telah membuka jalan. Kalau khilaf tu secara lafzi dia tidak akan membawa kesan kerosakan akidah terhadap uh, uh, yang orang kemudian. Mereka tak ada masalah. Mereka keluarkan pandangan dan pandangan mereka jelas. Mereka tidak mengeluarkan amal. Tetapi pandangan mereka menyebabkan uh, membuka jalan pada golongan uh, uh, murjiatul gulat, murjiah yang melampau untuk mengiakan pandangan mereka kerana mereka boleh beristidlal dengan kalam imam. Dan masalahnya bukan sikit. Banyak masalah. Masalah khilaf kita golongan golongan ahli bidah ah, mereka akan mengambil mana-mana kaul -mana ulama maksudullah mereka jadi orang yang paling peka terhadap kaul ulama. Sama macam hadis. Kalau hadis hadis-hadis yang mereka boleh kata pada masa awal mereka kata tak berhujah dengan hadis ahad, tak terima hadis, semua. ini bab asal. Tapi bila jumpa hadis sokong mereka sikit je walaupun hadis dhaif mereka akan ambil dan guna. Tapi hadis itu daif. Sebab itu kita berjaga-jaga daripada hadis daif. Ha, hadis hadis daif yang menyalahi usul perlu ditolak. Hadis daif yang tidak menyanggahi usul itu yang boleh diamalkan dalam syarat yang diletakkan oleh ulama-ulama hadis. Ketika beramal dengan hadis daif. Tak boleh amal hadis daif yang bercanggah ataupun kalau bawa ibadah yang bawa usul baru. Bawa amalan baru yang tak ada dalam sunnah. Tak boleh. Amal hadis pada hanya bab ha, terhib dan terhib. Ha? bab cerita tentang pahlawan bolehlah tapi amalan tu memang dah sedia ada dah ada usulnya dalam dalam syarak ha tu bab amalan bab akidah sama juga satu amalan yang satu akidah eh, yang hadis yang daif tak boleh bawa akidah yang baru tapi kalau hadis sebagai istihsahat ha, terhadap satu perkara yang sabit dalam al-Quran dan sunnah sebab kita temukan hadis-hadis daif dalam kitab al-Imam al, al rahimahullah kita jumpa dan kita hatta dalam kitab uh, al-Imam al Darimi Ketika berhujah dengan uh, merisi dan sebagainya. Memang ada hadis daif. Tetapi bukan dijadikan sebagai hujah. Itu hanya dibawakan kemudian. Selepas dibawakan hujah, Al-Quran, Sunnah, Nabi yang sahih. Baru diletakkan hadis-hadis daif sebagai hujah. Mereka gunakan hadis daif bukan kerana i'timad tapi kerana i'tibar i'tibar artinya untuk kuatkan lagi hujah. Mana hadis yang sahih ada. Hadis, hadis yang uh, uh, mutawatir secara maknawi ada. Yang sahih ada dan hadis yang begitu macam mana sampai hadis daif pun ada. Ha, begitu maksudnya. Hadis daif pun menyokong pandangan ini tak ada masalah pada suatu ketika dahulu. Ha. jadi pandangan golongan uh, fukaha dan uh, murid-murid fuqaha telah uh, membuka jalan kepada golongan murji'ah sebenar. Yaitu yang bermasalah akidah. Yang kata amal tak perlu. Ketiga pandangan mereka telah membuka jalan kepada golongan fusaq pelaku bidaah kerana ha, rentetan daripada mereka kata iman itu hanya tasdiq membenarkan dan tas itu tidak tidak bertambah dan berkurang keyakinan mana kurang mana bertambah yakin kata mereka tak berkurang dan tak bertambah ha, amalan yang dilakukan itu tidak menambahkan iman maksiat yang dilakukan itu tidak mengurangkan iman atau tidak mengeluarkan seorang daripada Islam langsung secara mutlak akhirnya golongan fasik kata apa iman saya sama dengan iman Abu Bakar iman saya sama dengan Jibril Mikail sebab kami sama-sama yakin pada Allah kalaulah iman tu hanya berkeyakinan saja maka orang yang buat maksiat macam sekebun yang penting kami yakin iman kan keyakinan amalan tidak tidak menambahkan iman tidak kurangkan iman yang bawa akidah kita tak perlu. Bab ni dia kata tak tambah iman, tak kurangi iman. Jadi muncullah golongan uh, golongan fusaq, uh, golongan ahli maksiat yang mendakwa iman mereka sama seperti iman Abu Abu Bakar. Uh, dan mereka tidak peduli dengan hadis. Tak peduli dengan ayat Quran, uh, kerana mereka alat mereka mereka ahli ahwa. Memang nak mereka nak hawa nafsu mereka didokong oleh mana-mana uh, hadis walaupun secara isyarah. Walaupun secara takwil yang jauh, yang penting sokong pandangan mereka. Ha? Mereka tak tak dengar lagi lah. Nah hadis yang Nabi kata, La wazina iman Abi Bakrin bi imani ahli al-ar la rajih. Kalau ditimbang iman Abu Bakar dengan seluruh manusia di atas muka bumi ini dengan nota kecuali nabi-nabi dan -Nabi rasul-rasul kerana kerana beliau siddiq sudah pasti iman Abu Bakar lebih berat daripada penduduk bumi. Okay. Jadi iman Abu Bakar melebihi iman orang lain. Mereka tak peduli. Iman kami sama iman bakar. Iman kami sama dengan iman Umar. Iman kami sama dengan iman Jibril, Mikail. Sebab iman itu kan percaya. Tak percaya. Mereka bawa lah kalam Imam Abu Hanifah, kalam, uh, kalam uh, Imam Hamad. Kemudian bawa kata, ha, korang nak kata, ha, korang nak, kaf, nak, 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 keluarkan Abu Hanifah daripada Al-Sunnah ke? Ha, dia mula bawa. Masa itulah dia gugut. Ha, siapa nak kata Abu Hanifah ni murjiah? Siapa nak kata dia bukan ahli sunnah jamaah? Ini perangai bid'ah, ah, ahli bid'ah. Ah. Ha? Dia akan gunakan sentimen di situ. Dan ini saya tengok pada penceramah Arab. Saya nak sebut nama pun nantilah kat belakang nak tanya siapa. Kita boleh buka video tengok. Dia guna style yang macam mana yang Syekh sebut dalam kitab. Ha? Syekh yang sebut ha? yang sejak pada kitab dahulu mereka akan gunakan. Ada sahaja satu pandangan begini mereka jadikan alasan untuk berhujah dengannya. Ha? Dan sampai sekarang ...tak ada orang yang kemukakan pandangan sebagaimana yang mereka kemukakan. Kebanyakan yang belakang memang golongan murji'atul gulat... ...yang menggunakan, yang berhujah dengan pandangan golongan murji'atul fuqaha. Ha, mana golongan? Ahli sunnah yang mengeluarkan pandangan seperti golongan murji'ah. Yang keempat, kesan daripada khilaf tersebut... ...adalah masalah istisna' iman. Oleh kerana mereka kata... Ha, mereka kata iman itu cuma satu, tak bertambah dan berkurang Dan iman itu cuma satu Dan itu iman artinya percaya dan yakin Kita tak ada kata, ha, ana mu'min insyaAllah ha, Saya beriman ha. Orang kata, adakah kamu seorang beriman? InsyaAllah saya seorang beriman Ha, kafir kau Kenapa boleh kata insyaAllah? Maksudnya kamu ragu dengan iman? Ha, dia mula Sebab iman cuma satu je Percaya je, kalau kata insyaAllah artinya kamu pun ragu dengan kepercayaan kamu Sedangkan Al Islamu Jamaah mengatakan bahawa iman, insya Allah kita memang beriman. Tetapi kedua, ha? iman kan banyak level. Iman kan ha? mana seorang mukmin dengan secara mutlak, artinya iman yang sempurna. Kita nak dapat sempurna, mungkin kita tak sempurna. Tapi kita insya Allah ha? dan seterusnya mana ada perbezaan, ha? ada kesan daripada khilaf tersebut bukan secara lafzi. Ha? Dan yang paling besar sekali, yang lah pandangan mereka mukhalafah dengan ayat al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, kemudian di akhir, ha, di perenggan akhir. Kalau kita tengok di kitab terjemahan kita ada pada muka surat 154. Hadis Wa amma ma yurfa wa amma ma yurwa mawfu'an ila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam annahu qala ma min jama'atin ijtam'at illa wa fihim waliyyullah atau waliyun lillah ma min jama'atin ijtam'at illa wa fihim waliyyun lillah tidak ada satu kelompok manusia di mana-mana tempat kecuali ada di kalangan mereka waliyullah atau digunakan oleh golongan sufi sebagai wali kawasan Tiap-tiap satu kawasan yang ada penduduk Mesti ada seorang wali hmm. Mana wali? Kawasan yang uh, uh, wali kat mana Ada kumpulan mana-mana di kalangan mereka ada wali Sama ada mereka sedar ataupun tidak Lepas itu sambungannya Sambungan yang disebutkan uh, walaupun hadisnya sampai di situ tapi disebutkan dalam dalam setengah lafaz kitab-kitab uh, kesufian mereka kata lahum lahum yadruna bihi wala huwa yadri bi nafsihi mereka mereka sendiri orang awam tak kenal siapa wali di kalangan mereka dan kadang-kadang wali itu pun tak kenal bahawa, tak tahu bahawa diri dia adalah seorang wa, wali setiap kawasan ada wali dengan takrifan wali kalau golongan sufi wali nganti wali, wali kewalian yang ada ada karamah yang difahami dengan seperti sakti itulah yang apa dimasukkan oleh golongan sufi yang akan kita bincangkan pada pertemuan akan datang. Yang penting hadis ini kata kata Syekh fala aslalahu tak ditemukan dalam mana-mana sumber. Hadis ada hadis yang sahih, hasan, dhaif. Mana uh, dhaif dan hadis maudhu' palsu. Kenapa maudhu'? Sebab ada sanat Tapi sanat dia mengandungi perawi yang Dusta Perawi yang dusta Ada hadis la aslalahu Memang tak jumpa kat mana-mana sumber Tiba-tiba ada je Memang tak ada sanat langsung ha? Pakcik-pakcik cerita ni hadis Nabi ni Dia langsung tak ada sanat Kebanyakan hadis yang ada zaman kita Hadis palsu ialah la aslalahu Yang tidak ada asal dan soalan-soalan beginilah yang memeningkan ustaz-ustaz. Kalau yang keluarkan sumber, sosok, -sosok boleh pergi cek. Uh, cek kitab-kitab. Apa rawi ni, macam mana, saya call, tengok satu-satu-satu. Tapi kalau tiba-tiba, tiap-tiap hari ada hadis baru. <laughs> <laughs> Jadi, Ka'idah orang kata, La Tak pernah ditemukan dalam kitab usul hadis. Tak ada kitab usul hadis. Malah tak ditemukan dalam kitab-kitab uh, uh, tafsir yang muktabar. Selain kitab hadis, kita temukan. Dalam kitab tafsir seperti Tabari sebagainya. Kitab-kitab yang uh, ada. Tapi ulama' yang kemudian seperti Imam Baihaqi Tabarani sebagainya dah kumpulkan. Dah. Mereka dah kumpulkan. Jadi sebelum terciptanya bidang hadis Al-Maudu'at, hadis-hadis yang ada kat kitab tafsir pun mereka dah cari selongkar, masukkan juga. Sebab tu banyak Al-Maudu'at. Al-Maudu'at kemudian. Hmm. Kalau tak ditemukan, langsung, la aslahu hukumnya seperti hadis palsu malah lebih teruk kecuali ha, kecuali la aslalahu bila dikatakan aku tidak temukan berkemungkinan mana ada ha, ada ada setengah hadis ulama kata la aslalahu dengan jazam memang tak ada sumber ni sebab apa tak jumpa kat mana-mana buku isi dia bertentangan dengan al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam confirm la aslalahu apa ha, yang tak pernah sebutkan benda yang sepatut kalau ada isinya ha, uh, ada contohnya ada pahala tertentu sedangkan contoh berkaitan kelebihan qada qadar ada kelebihan yang luar biasa sedangkan buku berkaitan qada qadar ulama dari dulu ha, tulis berpuluh-puluh buku takkan mereka tak jumpa tiba-tiba ha, hadis yang tak ada sumber ada kelebihan tak sebut la asalahu ha, tapi setengah daripada hadis yang disebutkan ramai ulama kata tak pernah jumpa ha, tapi makna dia nak kata tak ada takut tak jumpa ha, jadi Ramai di kalangan ahli bidah mereka nak kita kategorikan semua hadis kepada kategori tadi yang mana kita tak berani hukum, tak berani hukum. Sedangkan banyak hadis yang terkumpul padanya segala tanda-tanda kepalsuan. Kemudian tak ada tak ada tak ada sanad, tak ada sumber. Hadis begini, hadis yang tidak nilai. Kalau hadis kalau hadis tidak ada sumber dan maknanya ada kemungkinan betul kategori mana sama macam sama macam kategori palsu cuma dia terbuka kepada tak boleh diamalkan pihak yang beramal dengannya yang perlu buktikan bahawa kami dah jumpa sumber bukan dia bagi kerja pada kita pula dia buat hadis baru hang kau cari sumber ha, sah ke tak sah dia buat hadis baru ha kau ulama hadis je pakai hadis je PhD hadis ha tengok hadis sah tak sah ha, bila kata tak sahih ha kau tak jumpa lagi Baru belajar empat, baru belajar 12 tahun dah mengaku hadis tak ada. Awak yang bawa hadis, awaklah yang bawa sumber. Kenapa kita sibuk pergi ha? kerja ulama sunnah nak pergi cek kepalsuan yang mereka bawa. Kalau mereka golongan yang berhujah dengan hadis, sudah pasti mereka bawakan berserta dengan rujukan. Baru mereka aman. Kalau mereka sendiri tak jumpa rujukan, mereka aman. Artinya memang mereka tak kisah pun tentang kesahihan hadis malah mereka ada usul ha, ada usul bahawa amalan tak perlu sabit tak perlu ada hadis pun boleh buat bidaah bidaah yang asalkan kena sangka baik bidaah yang baik itulah usul yang mereka pegang sebenarnya ada hadis satu satu kelebihan tak ada hadis tak apa hmm. malah boleh terjadi sahaja golongan ini mimpi guru mereka juga boleh jadi amalan yang baru jadi kita kata kita disebukkan ha, untuk uh, dengan soalan-soalan uh, yang dikemukakan oleh orang-orang awam yang pergi belajar dengan golongan macam ni. Ha, menyebabkan seolah-olah bila orang belajar, bila orang awam dah belajar dengan mereka, mana mereka pilih guru yang bawa hadis banyak macam ni. Lepas tu le lepas tu, dia kata, hadis ni kita kata uh, palsu. Hadis ni tak ada sumber. Hadis ni daif. Last kali apa? Apa ni ustaz semua daif? <laughs> apa ni ustaz? Ha? sepatutnya Sahih Bukhari kena ada, dah baca. <guluh> sahih Muslim kena ada, dah baca. Kutbu Sittah dah baca habis ke? Sampai nak condemn semua hadis da'if. Puncanya bukan kerana semua da'if, kesalahan orang yang belajar hadis. Puncanya, sejak pada awal anda memulakan langkah yang salah. Ulama hadis pisahkan hadis untuk bantu kita orang awam untuk kenal yang mana sahih tidak sahih sepatutnya kitalah yang melangkah dengan memilih kitab yang sahih amalkan dengan mulakan dengan kitab yang sahih betul ulama bagikan cadangan Imam Nawawi buatkan hadis arbain nawawi yang memang semua sahih atau paling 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 hasan jatuh jadi hasan hasan al-ghayli ada beberapa hadis yang memang boleh amal boleh amal kenapa tak start dengannya kemudian tambah jawami' ulumul hikam kemudian tambah bahjatul qulub hadis yang ada seratus hadis berkata dengan amal soal berkata dengan usul-usul dan semuanya sahih kemudian pergilah kepada ahkam pergi kepada umdatul ahkam pergilah kalau tentang hukum kalau nak pergi tengok sunnah secara umum bukalah sahih bukhari banyak lagi hadis yang tuan-tuan belum baca tapi kenapa kerana orang awam mereka ha, suka bukan uh, sebahagian dari orang awam malah dari sejak zaman dahulu mereka tak suka kepada perkara fakta mereka lebih suka kepada uh, keseronokan dalam menuntut ilmu nak senang-senang tak nak bersusah payah penat letih kalau nak pergi belajar dengan serius mereka letih mereka nak senang ah ha? kalau kalau lah mereka pilih guru yang betul yang memudahkan mereka wallillahilham dalam keadaan mereka dapat ilmu dengan mudah dan dimudahkan mereka juga dapat terjaga kesayahan. tapi kalau perangai ini yang ada secara asas dan tidak didasari oleh perangai ini yang mengkaji akhirnya mereka seronok dengan yang ditengok guru-guru yang diterima adalah guru-guru yang menyeronokkan atau guru-guru yang uh, dirasakan uh, tidak menghukum pada aku ha? tak hukum aku tak ada salah belajar dengan ustaz tu asyik salah aje <laughs> ha? dan dilabelkan orang cerita tentang sunnah aje dianggap orang tu suka melihat melihat aib orang hmm? saya baru tengok video tadi video TikTok tengah laju-laju tengah uh, tengah keluar-keluar uh, tu masa nak tekan masa nak tekan waist nak ke sini kan dia kan keluar yang iklan TikTok tu ha? tersalah tekan keluar TikTok terus ha? seorang abang ni dia marah pada pada seorang pak cik ni pasal tegur tentang pakaian isteri dia isteri saya berdosa saya tanggung Ha, saya yang tanggung. Tapi pak, abang yang hilang adab dia kata, -kata saya. Ai, hey, orang tegur tu hilang adab. Sebab apa tegur? tegur, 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 tegur dan tak pakai okay, tudung, tak tak tahu pakai macam mana tak tunjuk pun. Ha, tapi dia ha, dia rasa bahawa orang yang tegur itulah orang yang rosak akhlak, tak ada adab. Dan inilah je cara fikir golongan murjiah pada zaman ini. Yang salah ialah yang tegur. Yang melakukan amar maruf dan nahi mungkar. Yang buat salah, tak apa, saya tanggung dosa. <laughs> ingat. Ingat, ah, ha? diingat agama ni uh, ikut suka hati ah. Ha? Ha? kita boleh hadiahkan pahala orang suka hati, tanggung dosa orang suka hati. Ah, ha? banyak cantik. <laughs> eh, ini punca. Ah, ha? punca daripada salah faham agama. Okey. Macam mana pengurusi? Ni sebab lambat datang ni, bukan sebab habis masa panjang bincang. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, ini yang lepas. Ini yang lepas. Sampai pukul berapa kita boleh ni? Boleh? Boleh pukul 11? Boleh eh? <laughs> <laughs> Okey kalau boleh kita <laughs> Boleh musti? Okey warahmatullahi wabarakatuh Tengok fungsi senyum ikhlas Jadi kita teruskan sini <laughs> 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 Okay. Jadi kita dalam masjid Sifat-sifat uh, wali Bahagian-bahagian wali kita masuk dalam masjid InsyaAllah uh, Nak baca sekali je ha? Uh, dan mudah faham insyaAllah Jadi Kata Syekh Kalau Syekh masuk tentang Orang-orang uh, yang beriman Wa amma auliyaullahil kamilun Okey kita tengok bahasa Melayu terus Nah no? <coughs> Allah izak al khair. Okey, tengok muka surat 155. Atas sekali. Atas sekali. Para wali Allah yang sebenar adalah yang disebut dalam firman Allah Subhanahu wa taala, ala inna awliya Allah la khawfun 'alaihim wa lahum yahzanun alladheena aamanu wa kaanuu yattaquun lahumul bushra fil hayaati ad-dunyaa fil aakhirah la tabdeela likalimaati llaahi dhalika huwal fawzul 'adheem ketahuilah bahawa wali-wali Allah tiada ketakutan bagi mereka tiada kesedihan bagi mereka dan mereka tidak bersedih iaitu orang-orang yang beriman dan orang-orang yang ber bertakwa bagi mereka berita gembira di kehidupan dunia dan di akhirat Tidak ada ganti bagi kalimah-kalimah kalimah Allah itulah janji yang itulah uh, itulah dia kejayaan yang yang agung. Akan tahu kejayaan yang besar. Okey ini yang uh, berkaitan dengan wali yang mempunyai sifat iman dan takwa yang sempurna. Kemudian sifat takwa itu didetailkan dalam ayat yang lain dan banyak ayat lah. Ini salah satu daripada ayat. Ayat yang sama dibawakan oleh Syekh iaitu ayat surah Baqarah ayat 177 yang menyebutkan uh, 10 sifat ketakwaan bukanlah ber itu antwalu wujuhakum qibala al-masyriqi wal-maghrib tidaklah ha, perkara albir iaitu kebaikan yang level tinggi itu ataupun iman ialah dengan memalingkan wajahmu ke arah timur ataupun barat kerana ia berkaitan dengan ha, ayat ini asal berkaitan dengan ayat kiblat ha, bila ha, kaum yahudi mempertikaikan solat orang-orang yang telah meninggal dunia ketika menghadap ke arah Baitul Maqdis sebelum ditukarkan kiblat ke ke Mekah al-Mukarramah Allah kata ketakwaan bukan pada tempat timur dan barat dan arah mana sekalipun milik Allah Subhanahu wa taala yang penting taat pada Allah ikut perintah Allah itu ayat. Quran Allah kata walakinnal birra akan tetapi keimanan yang sebenar iaitu kebaikan yang sebenar man amana billah ini sifat pertama beriman dengan Allah. Wal yaumil akhir yang kedua beriman dan hari ah, akhirat. Wal malaikah yang ketiga beriman dengan malaika wal kitab dan beriman dengan kitab wan nabiyyin beriman dengan nabi nabi ada lima rukun iman Allah hari akhirat malaikat kitab dan nabi okey qada qadar masuk mana beriman dengan hari hari kiamat ha qada qadar ha? termasuk dalam bab iman dengan hari kiamat kita bincangkan sebelum ini kalau mereka sebut rukun iman itu ada lima, rukun Islam ada lima, iman yang lima dia qadar, qadar masuk dalam beriman hari, hari kiamat. Cuma Allah Nabi detailkan lagi dalam hadis Jibril, Nabi sebut yang keenam, qadar dan qadar. Iaitu pecahan daripada iman dengan hari akhirat. Okey. Wa atal mal ala hubbihi dawil kurba wal yatama wal masakin wa sabil wal sa'ilina wa firriqam. Dan mereka yang memberikan harta yang mereka cinta kepada golongan berikut keluarga terdekat, anak yatim, orang miskin, orang yang di tengah perjalanan yang putus bekalan, orang yang meminta dan golongan hamba. Ha, ini semua enam golongan ini satu dua tiga empat lima enam enam golongan ini dapat sarakah. Yaitu orang yang sarakah betul-betul sarakah tak pilih bulu. Ha, semua orang dibagi orang-orang berhak. Ha, ini tahap iman dalam bab iman. Semua iman sempurna. Allah Allah kata iman ini sempurna terhadap semua rukun iman. Bab amalan dia buat dengan sebaik-baiknya. Sadaqah betul-betul sadaqah. Orang yang dekat, orang yang anak yatim, orang miskin, abdi sabir. Artinya dia bagi. Sebelum dia bagi, dia kenal. Ramai orang kaya, dia tak kisah. Dia bukan jahat. Kalau orang pergi, dia minta bagi. Tapi orang orang yang tidak ada tak makan, tak minum, yang jalan, dia tak kisah, tak hirau. Kadang-kadang perangai tak kisah pun, satu benda yang menyebabkan, yang menarikkan bahawa mereka tidak sensitif dan kurang sifat dalam bab memberi. Ha, mereka tunggu orang tak minta. Sedangkan dalam pemberian ada pemberian untuk orang meminta, untuk orang yang tidak meminta. Yang penting mereka miskin, berhajat, ha, keluarga terdekat, anak yatim dan sebagainya. Ha, ini perbincangan yang tersendiri bab bab sadaqah. Okay, itu sifat yang ha, uh, uh, yang keberapa yang yang keenam sifat keenam lima rukun iman tambah yang keenam beri harta Enam tu kalau campur dengan enam tu ada enam benda lah. Enam orang yang diberikan. Wa aqam salah Yang ketujuh mereka dirikan salat. Dengan sebenar-benarnya. Ya? Dengan maksud aqama Iaitu yang mendirikan. Yang yang melaksanakan salat dengan sempurna. Wa atas zakah. Itu yang ke-8. Mengeluarkan zakat. Wal mufu nabi ahdihim idha ahadu. Okey, tuan tengok. Keluarkan zakat disebutkan kemudian. Sebelumnya dibagikan harta yang berkesayang. Artinya, ha? mereka bagi harta tadi bukan benda yang wajib kat sini waat waat zakah mereka tunaikan yang wajib selain yang wajib mereka cari orang miskin anak yatim dan sebagainya okey jadi mereka tak cukup buat benda yang wajib malah mereka buat perkara su, sunat dengan bersungguh-sungguh cari semua orang yang perlu dengan harta yang mereka ada yang mereka sayang mereka cintai mereka berikan kepada orang-orang begini maksudnya memang bantu betul-betul bantu sifat begini okey wa atuz zakat wal mufuna bi idza ahadu dan mereka yang tunaikan janji mereka bila mereka ber, berjanji ni sifat yang ke sembilan was sabirin dan orang yang sabar ni sifat yang ke sepuluh. bila fil baqsa waktu mereka susah wad darra waktu fil baqsa waktu mereka fil baqsa Al-Bas tak terjemahan Kadang-kadang terjemahan Ayat Quran ni tak boleh nak Sengah pada tempat kita baca banyak kali Tapi bawa perasan Sabar pada kesempitan dan pada masa kesakitan Betul lah dua-dua Pada waktu mereka sempit dan mereka sakit Filbasa, baksa eh? Haa ini ke, satu yang benda menarik. Anda bawa perasaan. Fil baksa iwa darrak. Baksa ni pun sakit. Darrak ni mudarat. Ha? Bila tengok, anak ingatkan waktu senang dan susah. Tengok pada ayat pada maknanya macam berbeza. Cek pada terjemahan. Mereka yang memberikan apa ni? sabar pada masa kesempitan dan pada masa kesakitan. Ha? Sabar. Jadi sabar ni jadi dia beza daripada memberi ketika senang dan susah sekarang otak-otak ha, yang ada eh, ada kat otak saya fikir, yang memberi pada waktu senang dan susah sekarang ni sabar sabar pada waktu sempit dan sabar pada waktu sakit ha jadi bab sabar dia tak ada sabar dan bab ha, sabar dalam kenikmatan dia sabar ketika sakit dan sabar ketika sem, sempit okey wasabirin fil basai wal dharra wa hina al bas dan sabar ketika Berhadapan dengan dengan albas berhadapan dengan kesusahan ini mesti ayat ni cantik mesti kena check secara semula kita akan temukan tafsirannya dan anda bagi makna secara umum Ini ni sifat yang begini sifat yang betul-betul sempurna dengan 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 apa ayat-ayat dengan susunan ayat tadi maksud Allah bagikan sifat yang paling sempurna ulailakal ladina sadaku merekalah orang-orang yang betul-betul sad sadiq yaitu bersifat siddiq yang betul-betul beriman dengan Allah dengan sebenar-benarnya wa ulaika humul muttaqun dan mereka itu orang bertakwa. Ini dah takrif takwa sebenar. Okey. Bawa balik kepada semua orang. Berapa orang yang sifat macam ni? Yang sempurna bab sedekah paling sempurna. Cari orang miskin, anak yatim, orang susah, cari semua, enam semua cari semua ada. Bab sabar ada. Waktu susah pun dia sabar, waktu dia sakit pun sabar. Waktu apa lagi? apa yang apa yang datang antara basat dengan darak. Confirm itu ha? Tafsirannya. Cuma detail perjalanan yang perlu kita rujuk. Ha? Bab sabar pun level sabar paling tinggi. Bab sedekah level sedekah paling tinggi. Buat semua benda yang wajib. Benda yang sunat dia buat. Kalau benda ni sifatnya ulaika humul ladzina sadaku wa ulaika humul muttaqin. Mereka ni lah orang betul-betul beriman dan bertakwa. Inilah dia kata Syekh. Inilah dia sifat mukmin yang sempurna iman. Tapi balik pada kita, pernah tak marah? pernah tak rasa ah, rasa tidak, pernah tak kita tak sabar dengan kesakitan? Pernah tak mengamuk kat rumah, sakit gigi? mengamuk seorang-seorang, tumbuk sana sini semua kali? Ha, ah, rasa? Okay. Yang keluarkan kata-kata yang tidak elok, Waktu sempit, waktu susah kan? Baru masuk tol anak, anak semalam masuk tol kan? Tak perasan Tak perasan duit tu kurang Jarang ada ah, Adalah berlaku tapi sudah lama tak berlaku Tengah-tengah yakin je nak laju oh, Kereta Kita belakang laju belakang Oh happy lah kita laju Baru keluar bengkel Masa, <laughs> Rasa so, okey kan Oh sampai ya tek baki kurang. Tengok belakang semua kereta kereta yang jenama-jenama belakang. Ai. Terpaksa ha? tengok kat Batu Sembilan. Tengok eh kat mana mesin, mesin dia? Rasa ada mesin dekat situ. Dia dah angkat semua mesin, mesin dah. tu. Nak kemak macam mana nak buat? Reverse belakang. Yang belakang sambil reverse sambil hon ton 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 marah. Kan? Kita kata dalam hati kata, eh kurang ajar. <laughs> Ha, dah bagi lampu bukan sengaja kan ha, sebab uh, sebelum ni tak uh, sebab saya uh, banyak kali sekarang ni banyak parking parking guna kertas yang go ha, sekarang ni saya taubat tak nak parking pakai kertas yang go dia ni yang melupakan kita baki ha, kalau parking tak parking tak apa Kita tahu berapa kan guna kita beragak tapi dia oh ni parking dia basahlah ni dah hati keluar orang terus sambil horn Ha, perasaan marah timbul. Dahlah reverse perlahan-perlahan. Malu pun ada. <laughs> kan? Lihat lagi. Marah-marah lagi. Tengok-tengok muka budak lagi. Ay, hey, lagi. <laughs> kereta besar budak. Lagi lah kita marah. Kan? Kalau orang tua, paling-paling sedar lagi Kita rendah ha, lebih muda. Ni tengok budak-budak muda pula. Budak-budak suruh menengah. Hon-hon main-main. Kita kan? Ke tepi. Ha. Kita ni kadang-kadang hilang sabar. Nak kata, saya, nak kata saya sabar tak juga. Keluar juga perkataan tak betul. <laughs> seorang-seorang tu. Kan? Kita kadang-kadang waktu sempit kita hilang kesabaran. Tapi orang beriman sebenar mereka sabar ketika mereka sempit, ketika mereka sakit. Setiap setiap waktu mereka ingat Allah. Bila sabar kerana Allah. Hmm? Sifat begini tak mungkin semua orang dah dapat. Jadi kalau nak dapat kalau, kalau nak ni memang orang betul-betul yang sempurna iman iaitu golongan yang as-siddiq siddiqin mungkin syuhada salihin mungkin kita salihin lah eh siddiqin lah mereka yang paling ululil amri allazina sadaqu ok inilah sifat orang wali-wali kata, kata syekh kita tengok pada uh, ayat ni kata syekh orang bertakwa ada dua kategori dalam ayat yang lain sebut tiga uh, dalam uh, ayat Quran ada tiga kategori uh, kategori sabikum bil khairat Uh, kategori zalimul li nafsihi muqtasid dan sabiqum bil khairat betul orang beriman ni ada tiga tiga level di hari akhirat hmm hari, hari akhirat ada tiga kelompok orang yang beriman orang yang jadi orang, orang yang mewarisi alkitab hmm summa aurasna Kitab mana kitab lah summa aurasna kitab allazi safaina ayat ayat ni ana ana ada tulis ni hafal-hafal tapi hafal. oleh kerana faktor masa kita nak bagi kesimpulan terus ada tiga level manusia di hari akhirat. Pertama golongan yang zalimun li nafsihi. Dia orang Islam tapi kadang-kadang buat dosa dan banyak buat dosa. Ada iman yang menyebabkan mereka ini terpaksa kadang-kadang berhadapan dengan kesusahan kepayahan di hari akhirat sebelum mereka dapat kesenangan. Sama ada mereka diberikan syafaat di mahsyar kemudian selamat masuk ke syurga kerana dosa-dosa mereka tapi dapat syarat tertentu ataupun mereka terpaksa ke neraka dihantar ke neraka dahulu sebelum ke syurga. Mereka ni golongan zalimun dinafsi. Golongan yang kedua. Dan ketiga, ini yang masuk yang Syekh masukkan golongan al-wilayah. Al-wilayah yang umum yang mana mereka ni selamat daripada awal lagi memang mereka ni jaga hukum Allah Subhanahu wa taala. Siapa? Satu al-mukhtasidun. Golongan al-mukhtasid yang tak tinggal benda wajib, buat semua benda wajib dan tak buat benda haram. Hidup mereka berdepan dengan apa? Tak ada dah. Hidup mereka yang wajib tak ada lagi nak bangun lambat, tak ada. Yang tak solat, tak tunaikan benda wajib, tak ada dalam dari hidup mereka. Yang mereka dah lawan hawa nafsu. Lawan-lawan. Semua orang pernah buat dosa. Tapi ada sampai satu level ada orang yang memang benci dengan dosa, tak suka dosa, Dia suka buat kebaikan. Tak ada satu dosa pun yang dia teringin nak buat. Kalau tersalah itu, semua manusia tersalah. Tapi tidak ada terlibat uh, uh, buat satu dosa. Mereka tinggalkan semua dosa. Buat semua kewajipan. Cuma dalam bab sunat, ikut dan. Kadang-kadang buat benda ni. Kadang-kadang tidak. Benda-benda sunat ni, benda-benda sunat biasa, mereka tidak sempurna. Mereka ni golongan muqtasid. Muqtasid. Itu yang pertengahan. Ada golongan as-sabiqun atau sabiqun bil khairat. Orang yang ke depan dan buat kebaikan. Kebaik yang wajib tak payah semua buat. Yang sunat buat semua. Dan mereka berlomba pada bab-bab karus sunat yang mereka tak mampu buat. Itu yang berlaku pada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menangis golongan miskin menangis jumpa Nabi mengadu sebab orang kaya dapat infak. Dia tak dapat infak. Padahal dia tak wajib pun infak ada orang miskin ajaif infak, kesah mereka tukar pakaian dengan suami isteri dah kahwin sekalipun ada satu pakaian duduk kat rumah betul betul kat dalam kawasan ni kawasan ni abang keluar dulu sambil kerja cari nak cari modal untuk beli pakaian dan mereka tidak meminta-minta ini satu perkara yang baik pada setengah orang mereka miskin sampai tahap bertukar pakaian dengan suami isteri bukanlah tak ada pakaian langsung tapi bukan pakaian sempurna yang untuk keluar Maksud bertukar pakaian artinya tidak ada pakaian yang sempurna untuk keluar rumah. Mana rumah adalah pakaian eh, compang camping pakai sebagainya. Tapi nak keluar rumah tak sesuai. Terpaksa ganti satu eh, pakaian yang sempurna untuk tutup keluar keluar rumah. Okay. Jadi keadaan mereka begini. Adakah mereka wajib? Tak. Tapi mereka ni pergi menangis ha? yang tu yang kahwin yang tak sempat kahwin yang datang ke masjid Nabawi ramai yang tidur di kalangan ahli sufa mereka inilah yang pergi pada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengadu ya Rasulullah zahaba al quduru bil ujur orang kaya ni dah banyak pahala Salat solat macam kami baca Quran buat amal macam kami tapi bila mereka bab sedekah bab jihad mereka ada benda yang disedekahkan kami tak mampu menangis hanya kerana tidak mampu buat amalan sunat yang memang tak wajib pada mereka. Ni level sabikum bil khairat. Orang yang ke depan melakukan kebaikan. Level ni, level dua ni. Mereka ni tak fikir lagi buat, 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 buat kewajipan. Wajib yang semua dah buat dah. Mereka risau. Huh? Sunat pula semua buat. Apa yang mereka tak mampu buat, itulah yang mereka lomba. Berlomba-lomba untuk dapatkan apa yang mereka tak mampu buat. Ini golongan sabiqun bil khairat. Nah, itu bab amalan. Bab maksiat mereka, memang mereka tinggalkan segala galanya yang haram, malah yang makruh, apa saja malah sahabat Nabi kalau Nabi larang mereka satu satu perkara walaupun perkara itu perkara yang harus pada asalnya tapi Nabi larang mereka nak beramal dengannya. Sebagai sahabat Nabi kata jangan minta tolong dengan orang. Ha? mereka sampai jatuh tongkat sekalipun mereka turun tak nak walaupun ada orang ha kita ter, ter, terjatuh pen kena ter, Kawan hujung ambilkan terima kasih mereka tak terjatuh ha uh, kayu eh uh, uh, untuk uh, untuk uh, naik unta ha jatuh jangan jangan ambil ini pesanan Rasulullah aku nak amalkan turun turun unta unta turun ambil semula naik sebab tak nak ambil tak nak ha uh meminta kepada manusia. Jangan meminta kepada manusia walaupun dalam bab pertolongan yang ringkas. Ni sifat mereka. Apa yang Nabi larang tinggalkan semua. Malah Abdullah bin bin Amr ketika nak minta puasa lebih. Sampai Nabi kata kalau nak puasa sangat Islam kan juga. puasa Nabi Daud. sehari puasa sehari tinggal. Sampai ketua tak larat. Amal memang kuat tapi sampai usia terlalu tua Kata alangkah baiknya aku tidak minta dengan Nabi dulu. Islam ni agama rahmat. Tetapi bila aku kata aku tetap ha, beramal dengannya walaupun penat, letih. Aku tak nak tinggalkan satu amalan yang Nabi pernah ajarkan pada aku. Ini level sahabat. Level kita kat mana? <laughs> Jadi level berbeza. Maka level tersebut ada tiga bahagian. Golongan yang ada siapa sahaja yang buat dosa. Yang rasa diri dia masih bergelumang Ada dosa yang dibuat Ada perkara kewajipan yang tinggalkan Tahulah kita kategori mana Kategori zalimun linafsihi Yang berdepan dengan hisab Berdepan dengan azab Berdepan dengan perkara, -perkara Hanya mengharapkan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Golongan kedua Golongan yang buat kewajipan Seperti seorang Arab Dia kata Islam tentang iman apakah kebaikan dia kata nabi, nabi ajar tentang rukun iman Islam dia kata tu saja ke tu dia pegang ni je aku pegang aku tak nak buat yang lain <laughs> ni golongan muqtasid muqtasid dan terakhir sekali golongan sabiqun bil khairat inilah dia secara ringkas dan hadis terakhir yang kita baca yang menjadi dalil di sini Allah berfirman Okey seperti dalam sahih Bukhari kama sahih Bukhari an nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah taala Allah ber berkata berfirman okey kalau nabi kata Allah berfirman ini uh, apa dia hadis kursi hadis kursi ada kalamullah bukan daripada daripada ayat al-Quranul Karim ha ringkasnya man adali waliyan barang siapa yang memusuhi Waliku. Kita baca terjemahan terus InsyaAllah. Allah subhanahu wa ta'ala sesiapa yang memusuhi seorang wali aku. Siapa memusuhi seorang wali aku, maka dia telah mengisytiharkan peperangan denganku. Nah, perang Allah. Siapa yang mengusik wali Allah. Tidak. Tidak adalah amalan yang membolehkan Seseorang mendekatkan diri kepadaku yang sama seperti mana yang dia menunaikan kefarduan yang diwajibkan ke atasnya. Yang diwajibkan ke atasnya. Kenapa? benda ini penting. Tak ada satu amalan yang lebih baik daripada amalan fardu. Yang diwajibkan ke atas mereka. Sekarang ini kita ke bulan Ramadan, kita akan temu rambak banyak usat-usat yang kemukakan nasihat. Seperti pandangan-pandangan. Dalam mazhab syafi'i kata, kalau nak dapat pahala lebih, di bulan Ramadan kena apa niatkan nazar untuk satu amalan yang kita buat contoh kita iktikaf niatkan nazar niatkan nazar nazar supaya amalan jadi wajib tak amalan wajib yang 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 yang, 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 yang jadi amalan yang afdal ialah apa yang diwajibkan apa yang diwajibkan memang Allah hukumkan sebagai wajib jadi amal yang mana Allah wajibkan wajibkan yang mana sunat perbanyakkan Ah ha, bukan dengan cara mewajibkan satu perkara ha, uh, yang uh, harus atau perkara sunat dan sebagainya. Sunat kekal sunat. Cuma boleh tidak boleh? Tu pandangan. Cuma pandangan, oh, ramai ulama yang kata tak perlu pergi masuk masjid ha, nak nak sedekah. Sedekah dah apa benda yang sunat? Sedekah. Aku bernazar ya Allah untuk sedekah. Itu bersedekah. Tak payah. Allah tahu. Walaupun ada pandangan dalam uh, sebagian ulama mengatakan begitu. Cuma nak, nak ingatkanlah bab ni. Jadi tidak ada satu amalan yang Allah lebih sayang lebih daripada apa yang Allah wajibkan. Dan seorang hamba itu, anda baca sini senang, buat terjemahan sendiri lebih cepat. Dan seorang hamba itu akan terus meruh bertakarub pada Allah Subhanahu Taala dengan amalan sunat sehingga aku cinta padanya. Ada dua, satu buat benda wajib, yang kedua teruskan lagi yang wajib tambah perkara yang sunat. Di sinilah dia wali. Allah kata apa? Fa iza ahbabtuhu, bila aku dah cinta pada dia, ni wali, Kata tu sam'ahu alladhi yasma'u bih. Akulah pendengaran yang dia dengar dengannya. Mana dengar sesuatu kerana Allah. Wa basrahu alladhi yubsiru bih. Tengok sesuatu kerana kerana Allah. Yang mana Allah redha dia tengok, yang mana Allah tak redha dia tidak tengok. Wa yadahu allati yabtishu biha. Tangan yang dia gunakan untuk pukul dan tumbuk dengannya. Kalau nak perlu pergi jihad, pergi jihad. Kalau tidak, dia maafkan walaupun dia kuat, dia tidak lawan kerana dia ber berlakuan sesuatu kerana Allah wa rijlahu allazi yamshi biha dan kaki dia berjalan juga kerana Allah wala insaalani kalau dia minta beraku la'utiyanna aku akan beri pada dia wala in wala insta'adani la'uizanna kalau dia minta berlindung pada aku aku akan berikan perlindungan Wama ma fihi wama ma fihi syai'an ana fa'iluhu taraddudi an qabdi nafsi abdul mu'min ni lafaz dalam sebuah lafaz ni dan tidak ada satu benda yang aku teragak lebih daripada aku mencabut nyawa seorang hamba yang mukmin. Makna teragak di sini bukan bererti teragak dalam erti kata seorang manusia dan seorang hamba. Teradut, teradut di sini perlu difaham dengan siak, faham dengan konteks ayat ini. Allah cinta dan sayang. Allah kata tidak ada satu perkara yang aku teragak lebih daripada Aku mencabut nyawa orang yang aku cinta. Maksudnya Allah cinta, bukan teragak-agak yang ada pada manusia. Manusia teragak sebab kejahilan, ketidakmampuan dan ketakutan. Teragak-agak. Allah SWT sebut di sini, taraddudi, dia adalah dalam bab, dalam bab fa'an. Kita belajar asma, ada beberapa bab dalam bab uh, berkaitan dengan Allah, ada empat sifat, empat benda betul. Yang paling ketat sekali bab asma Nama Allah Nama Allah mesti sebiji macam Allah sebut Tak boleh nak reka-reka nama bagi Allah okay, Nama Allah ha, Contoh nama Allah As-Sami'ah Memang Allah sebut Wahuas-Sami'ul Alim Memang Allah sebut nama tu baru kita sebut Yang lebih longgar daripada nama Apa dia? Sifat Semua nama Allah mengandungi sifat tidak semua sifat itu mengandungi nama Boleh dikatakan dengan Allah bernama dengannya Sifat lebih longgar berbanding dengan nama. Walaupun sama-sama tauqifi, Allah tetapkan tapi lebih ketat bab nama berbanding bab sifat. Sifat berbanding dengan af'al perbuatan Allah, perbuatan lebih longgar berbanding dengan sifat. Semua sifat mengandungi perbuatan Allah dan tidak semua perbuatan Allah yang boleh disifatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha, contoh sekarang Allah teragak Allah kata Allah tidak ada benda yang teragak ha? lebih daripada mencabut nyawa seorang mukmin. Kita tak ada kata sifat Allah teragak-agak. tidak. Ha, ini bab dalam bab, bab pengajian bab, sifat dan lebih longgar daripada sifat adalah khabar anillah. Cerita tentang Allah. Cerita-cerita ha? tentang Allah subhanahuwataala tentang kekuasaan Allah sebagainya, cerita dan kisah ataupun kita bercakap tentang Allah subhanahuwataala adalah lebih ringan berbanding kita menceritakan tentang perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Di bab empat sifat, asma, sifat, af'al dan khabar anillah, kita perlu bezakan antara level tahap tauqifiyah yang dimaksudkan dalam bab ini. Ha? Kalau cerita tentang kalam ada silap, silap dari awal hingga akhirlah. Empat-empat. Nama Allah yang tak ada nama, tak nama yang bukan sifat Allah tak sifat. Di sini kecelaruan berlaku. Okay? Jadi ringan. Kalau cerita tentang Allah secara biasa, tak katakan tu sifat Allah, tak kata tu perbuatan Allah, kita hanya cerita macam biasa, terangkan kita boleh guna bahasa apa sekalipun. Secara umumnya, bila kita menterjemahkan asma nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, kita sebenarnya sedang berada dalam level yang ke keempat iaitu kita bercerita tentang Allah Subhanahu wa taala. Kalau kata Allah bersemayam, tu apa dia? Kita cerita tentang sifat Allah. Bersemayam itu cerita tentang makna istiwa, Betul tak betul tu bincanglah makna. Tak dia kata, "Eh, istiwa, kamu kata bersemayam, ha, huh, murtad." Eh, ni tak betul, salah akidah. Tak bincanglah, cari perkataan yang betul. Sebab dia bukan mengubah makna istiwa. Istiwa ada bahasa Arab. Cuma terjemahannya itu khabar an anillah. Jelas? Bambab terjemahan. Tapi kita yakin istiwa bahasa Arab yang asal Artinya Allah berada di atas singgah, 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 singgah sananya, di atas arasnya, kita faham seperti asal. Etikot kita terhadap makna yang terkandung dalam nama Allah yang asal, itulah dia. Akidah yang kita perlu pertahankan. Manakala perkataan dalam ulasan, kadang-kadang orang yang ulas salah letak perkataan. Contoh, uh, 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 arwah uh, ataupun kata uh, uh, Tuan Guru, ni Aziz pernah sebut tentang uh, Allah Kedebek, Al-Qahar, Allah S.W.T. Okay. Bukan beliau maksudkan Allah Samsir yang mutab. Dalam mengulas makna al qahhar Al-Jabbar sebagainya, kadang-kadang cari perkataan bahasa Melayu yang nak cari yang sesuai. Mungkin bahasa itu sesuai untuk orang Kelantan tengah tempat, tapi tak sesuai untuk orang luar. Jadi, dalam memaknakan tu khabar an anillah. Bab sifat khabar anillah. Jadi, kita tak boleh nak salah. Eh, salah. Akidah diteruk ni semua segini sebab ni. Tak. Syekh, ha, Tuan Guru sedang mensyarahkan makna Al-Jabbar, Al-Qahar. Jadi kita kata itu khabar anillah. Terjemahan-terjemahan terhadap uh, ke bahasa lain termasuk khabar anillah. Tapi kalimah asal yang Allah gunakan dengan makna yang terkandung padanya itu yang kita isbatkan sesuai dengan bab asma, sesuai dengan bab sifat, sesuai dengan bab af'al dan sesuai dengan bab khabar yang ada dalam al-Quran dan sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, manakala seterusnya anda rasa uh, kita boleh faham insya-Allah minggu depan kita boleh uh, sambung terus nanti pada Uh, uh, Bap uh, Pada tajuk berkaitan dengan ah uh, tak Kita ambil dulu uh, Cerita tentang Ulas tentang Wali uh, InsyaAllah Tolong ingatkan lagi sekali ya? InsyaAllah Ingat tentang Wali insyaAllah uh, Barakallahu fikum khairan. Sampai sini saja 11 15 uh, Rasa kali kedua Pernah sekali macam dulu Lama dah 11 15 Terima kasih yang ada di awan Dan terima kasih yang ada kat rumah Haa uh, yang dah tertidur di depan. <laughs> terima kasih semua sekali. Barakallahu fikum jazakum khairan. Okey insyaallah. Tak, tak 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 ada tidur sini. Ana masukkan ana masukkan yang kat rumah. Biasa yang tertidur kat rumah buka buka ni eh, dia sambil dengar sambil mengantuk yang kat dewan insyaallah tidak. Okey insyaallah terima kasih banyak-banyak. Barakallahu fikum jazakum khairan. Semoga Allah terima segala kebaikan ampunkan segala kelemahan. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد الله لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته